Okey, hadis ke-45. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laula an ashqa ala ummati aw ala an-nas la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, andai aku tidak khawatir memberatkan umatku ataupun manusia, nescaya ku perintahkan mereka bersiwak setiap kali hendak solat. Siwak ni membersihkan gigi. And tanpa meninggalkan takrifan tradisional. Takrifan tradisional tu dengan menggunakan kayu sugi tu lah. And kayu sugi tu tanpa meninggalkan benda tu, kita ambil juga falsafah membersihkan gigi tu. Nah, jadi orang-orang yang beriman, orang Islam ni orang yang menjaga kebersihan ya. Antaranya kebersihan gigi itu dijaganya. So kalau Nabi kata kalau tak susah kan aku suruh setiap orang bersiwak setiap kali sebelum sembahyang. Sama ada takrifan tradisional, okey sunat kita memang siwak ataupun ambil pengajaran tu. Kita buang gigi atau gosok gigi atau paling kurang komo-komo eh, komo-komo. Kan maklumlah kan, makan tulah, makan nilah kan, sangkut cili kat gigilah, daging kat gigilah. Tengah sembahyang time tu lah dia nak keluar daging tu lah. Kan? Kita pun nak telan batal. Nak keluarkan macam mana? Ah, ludah je lah. Pui, ludah kan. Daging tu melompat, jatuh kat tempat sujud orang sebelah. Orang sebelah terbeliak, mata tengok ni. Ha, jadi, kalau daging keluar, macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Okay? Ambil letak kat tangan kiri. Ambil tak kat tangan kiri ya. Ha. Letak kat baju pun tak apa, letak dekat telekung pun tak apa. Jangan ludah eh, makruh. Kan? Ludah-ludah jatuh ke tempat sujud orang sebelah pula tu. Hei. Kan? Orang sebelah pula balas pula. Pui, sebelah balas. Saling balas membalas. Okey. Ha, sebab itu sunat dia bersihkan gigi. Sebab kita tak tahu kan. Tengah sembahyang, yalah baca tengah baca baca surah, baca ayat Quran ni kan ada makhraj dia. Kan? Tengah baca makhraj itulah iza zulzilatil ardu zilzalaha zilzul keluar daging kat gigi dia. Okey, so makhraj keras tu keluar. Ah, tu komo-komo. Sama ada memang sugi betul ataupun mana berus gigi mengambil pengajaran tu atau komo-komo, paling kurang komo-komo. Tentang sunat dia. Jadi kalau tak berat Nabi suruh gosok gigi selepas solat tu, selepas sebelum setiap kali solat.